Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel, saudara-saudara sekalian. Ramai orang menyangka bahawa AMNO akan uh, lemah, AMNO akan hilang, bahkan AMNO mungkin akan tarik diri daripada Kerajaan Perpaduan. Rupa-rupanya yang disangka lain daripada yang lain. Dan selain daripada itu, beberapa jam selepas Isham Jalil dipecat daripada AMNO, akhirnya orang sangka ini yang berlaku kepada AMNO, tetapi sebaliknya. Saudara-saudara sekalian, kita ingin ucapkan tahniah juga kepada Anwar Ibrahim kerana apa yang berlaku pada waktu ini menunjukkan Anwar Ibrahim makin mampu dan uh, makin stabil di dalam pemerintahan di negara ini. Selain daripada itu kita harus bersyukur dan berbangga kerana negara kita kini di dalam kestabilan yang sudah lama tidak dapat dinikmati kerana pergolakan politik dan oleh kerana AMNO sudah memeteraikan, uh, uh, memeteraikan taat setia maka itu sebabnya negara kita dalam keadaan yang stabil. AMNO akan perkukuh pertahan kerajaan perpaduan kata MKT AMNO. Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO menegaskan bahawa parti itu akan terus memperkukuhkan dan mempertahankan kerajaan perpaduan. Makna kata dengan ini bolehlah dikatakan bahawa sudah ternokta niat Muhyiddin Yassin, Perikatan Nasional Hadi Awang dan juga Hamzah Zainuddin juga Takhyuddin Hasan untuk mahu merampas kerajaan perpaduan ataupun merampas Putrajaya melalui langkah uh, seraton perpuluhan 2. Jadi itu sebabnya kita dapat katakan bahawa langkah itu sebenarnya sudah gagal dan tidak akan dapat dicapai lagi sampailah PRU 16 akan datang. Ini apabila AMNO telah menunjukkan telah menyatakan keputusan muktamad yang kita tunggu-tunggu yaitu -tunggu, AMNO akan perkukuh bahkan pertahankan kerajaan perpaduan dan bukannya pula mahu menarik sokongan seperti yang diwar-warkan oleh Tuan Ibrahim Tuan Man yang katanya perlu dipertimbangkan semula. Hmm. Setiausaha Agung Amno Datus Asraf Wajdi Dusuki berkata, keputusan itu selaras dengan titah yang dipertuan Agung Al Sultan Riyatuddin Abdullah Riyatuddin Al Mustafa Bilal Shah. Menurutnya, AMNO juga bersetuju untuk menguatkan asas kerjasama yang dipersetujui bersama antara parti yang membentuk Kerajaan Perpaduan Malaysia. Jelasnya, ia termasuk melalui perjanjian yang telah dimeterai terutamanya berkenaan kedudukan Islam sebagai agama persekutuan, kedaulatan institusi raja-raja Melayu, kedudukan Islam orang Melayu, istimewa orang Melayu dan bumi putra dan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi. Bagi mempertingkatkan lagi kesepahaman dan kerjasama antara parti-parti yang membentuk Kerajaan Perpaduan Malaysia, masyarakat mesyarat juga bersetuju untuk menganjurkan konvensyen Kerajaan Perpaduan di peringkat negeri bermula Januari 2024. Surat juga memperakukan bahawa semua ahli-ahli Parlimen dan adun-adun AMNO -adun akan terus mendukung pendirian parti untuk menyokong kepimpinan Datu Sri Anwar Ibrahim selaku Perdana Menteri dan Kerajaan Perpaduan Malaysia. Perekuan ini sebagaimana yang diputuskan oleh Majlis Kerja Tertinggi AMNO pada 24 November tahun 2022 dan diluluskan sebulat suara oleh perwakilan Perhimpunan Agung AMNO pada 14 Januari 2023 katanya menerusi kenyataan pada Rabu. Tambah beliau, AMNO juga akan mengadakan kolokium khas bersempena Kongres Ekonomi Bumi Putra pada 6 Januari 2024. Menurutnya, Kongres itu bakal membentangkan hala tuju dan tawaran ekonomi baru untuk orang Melayu di Malaysia. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, kemarin kita telah digemparkan dengan keputusan mahkamah mengarahkan PAS membayar hutang kepada pencetak harakah. Akhirnya hari ini tampil lagi satu berita berkaitan dengan hutang daripada PAS tersebut. Kata pencetak harakah yang telah pun rugi itu, beliau kata, Tuhan ampun semua dosa kecuali hutang. Pencetak harakah kongsi ucapan hadi Wah, Ini menarik saudara-saudara sekalian Bayangkan ucapan hadi pernah mengatakan bahawa Tuhan ampun semua dosa kecuali hutang pencetak Harakah kongsi ucapan Hadi pastinya tindakan ini sudah membuatkan dia marah atau melampau sudah kemarahannya sehingga dia sanggup mengulang semula ucapan Hadi Pengurus syarikat bekas pencetak Akbar Harakah iaitu Hussein Jan meluahkan rasa berong apabila Pas enggan membayar hutangnya yang bernilai lebih sejuta ringgit Sedangkan Mahkamah Session telah mengeluarkan perintah terhadap parti itu agar membayar hutang tersebut kepada syarikatnya iaitu Najib Press Resources Sendirian Berhad. Menerusi satu hantaran di akaun Facebook miliknya, Husin Jan memuat naik satu video yang merakamkan ceramah oleh Presiden PAS iaitu Tan Sri Abdul Hadi Awang. Cakap tidak serupa bikin. Abdul Hadi dalam ceramah tersebut memberi penegasan kepada pendengarnya mengenai kewajipan umat Islam dalam pembayaran hutang. Abdul Hadi turut memetik hadis riwayat Ibn Umar yang menyatakan bahawa Rasulullah pernah bersabda Allah mengampunkan semua dosa bagi mereka yang sahid kecuali hutang. Pas dakwah partinya adalah parti Islam tetapi tak mahu ikut ajaran Islam. Masuk mahkamah sekuler kalah. Hakim suruh bayar hutang. Pas nak bawa pula ke mahkamah tinggi untuk buat rayuan. Kesimpulannya, PAS bukanlah parti Islam, hanya guna Islam untuk mengelirukan umatnya berselindung di sebalik nama Islam supaya orang Melayu terus sokong mereka dalam politik. Macam mana pemimpin PAS nak jadi Perdana Menteri dan selesaikan hutang negara? jika hutang parti sendiri pun tak mahu bayar, tulis Hussein Jan di ruangan caption video berkenaan. Terdahulu, Mahkamah Session hari ini yang telah memerintahkan PAS untuk membayar hutang sebanyak rm 65623369 kepada bekas pencetak haraka Najib Press Resources Malaysia Sedan Berhad. Hakim Lailatul Zuraidah Harun alias Harun mengeluarkan perintah selepas membenarkan permohonan Najib selaku pelanatif untuk mendapatkan penghakiman terus dalam tuntutan samannya terhadap PAS. Najpres dalam saman itu turut menamakan Datuk Seri Takiuddin Hassan selaku setiausaha agung PAS dan penerbit Akbar Haraka Galeri Media Serbanika Serian Berhad sebagai Defendant kedua dan Defendant yang ketiga Sesulan itu, Peguam mewakili Defendant iaitu Muhammad Faizi Cheh Abu berkata pihaknya telah merancang untuk merayu ke mahkamah tinggi terhadap keputusan hari ini Muhammad Faizi mewakili PAS juga bakal memfailkan permohonan bagi menangguhkan keputusan tersebut sementara menunggu penyelesaian rayuan ke Mahkamah Tinggi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.